from group Landslide. So we are going to interview our beloved Ketra. So my first question is, can you introduce yourself with me? Okay, my name is Anwar bin Ahmad. I'm the owner of Cafe Terra B and Cafe Terra C. What's the most interesting or weirdest thing that had happened to you while working as a caterer? The interesting part, dapat memberi khidmat kepada pelajar, menyediakan perkhidmatan makanan untuk pelajar KMNS lah. What is your most significant achievement that you have achieved while working as a caterer? Okay, achievement tu pandai masak lah. Daripada bidang, bukan bidang memasak, bukan bidang kulinari, kepada bidang memasak dan lebih kepada pengalaman lah, sebab abang dah involved dalam 10 tahun bidang ni. So achievement tu lah, bagi masakan tu memang ok lah, pro jugalah. My next question is, do you have any horror or scary experience? Yang horror ni dulu, abang owner di KPA, KPA lah ni, KPA tu keras sikit lah kat situ. Especially yang dekat tengah-tengah tu, antara tu dekat macam tempat dia punya tempat belajar tu kan, tu keras sikit. So, satu malam tu abang balik, lepas tu nak pergi kafe pukul 2 pagi tu, abang nak hantar barang, nak loading barang. Then abang turun pada kereta tu, abang nak, kan lampu kereta kan menghala ke pintu kafe kan. So bila abang buka tu, bila abang belum ada bayang-bayang lalu depan kereta, bila lampu tu bukakan lampu terang, jadi lampu tu nampak macam bayang-bayang lalu. So tu dia kan tak ada. What is the most horrible thing that students may hear in KMNS? Paling teruk lah, kena fitnah lah. Kena fitnah. Masa tu abang dekat KPI. So masa tu, macam student ramai tau dekat abang. Lepas tu diorang kata abang guna black magic lah, macam pelaris, everything macam tu. So bila dia punya rumus ni dah tersebar satu KMNS, diorang tak datang KPI abang masa tu. Lepas tu masa tu timbalan pengarah tak tahu siapa ni, dia kata dia nak tolong abang. So one day tu korang ada assembly setiap every Rabu sepatutnya, every Wednesday. So abang pergi ke perhimpunan korang. Masa tu korang semua kat depan budak-budak student tahun 2015 kot, tak ingat lah. So abang pegang Al-Quran, abang bersumpah lah kat korang, menyatakan abang tak pakai benda-benda yang melariskan. Last but not least, what is your hope in the future? Hope tu semua orang nak jadi kaya lah, betul lah. Kaya senang macam tu lah. At least bila sampai satu tahap, rasa tak perlu kerja berat lah. Kata macam abang as a Muslim, bila sampai satu tahap, abang kena fikir ibadat macam tu lah. Untuk bila kita sampai bila kita nak kerja kan, one day kita akan tua juga, akan sakit. So kat situ kita kena fikir lah. Kalau sekarang kena kerja keras untuk masa hadapan, bila sampai satu tahap kita dah boleh fikir akhirat pula. Thank you so much to Anwar that you want to spend time with us. So, okay, also, thank you so much also for having us for this interview. And we, all the KMNS students, hope that you will achieve your dream. Okay, welcome. Diorang tak datang KPI abang masa tu. Lepas tu masa tu timbalan pengarah tak tahu siapa nak, dia kata dia... Thank you so much to Abang Anwar that you want to spend time. All the community students hope that you will achieve your dream. Okay, welcome. Abang pun doain. Thank you, bang. Dah.